Sekejap tak keluar ya. Tak keluar. Okay. Okay. Alright. So, for today, okay, kita akan discuss cell structure and functions. Okay, we're going to discuss cell structure and functions. Okay, topik 2. Kita dah masuk dah topik 2. Minggu ni untuk tutorial patutnya kita habiskan lah. Kalau ikut planner tutorial untuk topik 2 ni kita cover 2 minggu. So minggu ni dengan minggu depan. Sebab itulah saya kalau boleh saya nak buat juga kelas lah. Saya tak nak buat kelas malam. Okay, so tak nak ganggu waktu malam. Malam ni kita waktu rehat kan. Nak tengok movie ke apa ke. So tak nak ganggu. Hari ni kita akan discuss topik 2 untuk subtopik 2.1 and 2.2. Prokaryotic and Eukaryotic cell. Okay, 2.2, structure and functions. Okay, structure, function, cell membrane and organelles, cell upgroup into tissues, and cell transport. So for today, we're going to cover 2.1 and 2.2. Okay. For subtopic 2.1, prokaryotic and eukaryotic cells, so these are the learning outcomes. Learning outcome number 1, state the 3 principles of cell theories, explain the structure of prokaryotic and eukaryotic cells, illustrate and compare the structure of prokaryotic and eukaryotic cell. So, ini adalah dah belajar kan masa SPM dulu kan? Prokaryot dan eukaryot dah belajar kan? Belajar ke? SPM reverse dah belajar ke? Belum? Sedikit saja. Okey. Mungkin kelas pagi nampak macam ngantuk sikit Okay, tak apa. Okay. So, cell theories ada 4. Kita ingat 3 je. All organisms are made up of 1 or more cells. New cells are always produced from pre-existing cells. The cell is structural and functional unit of all living things, and the cell contain hereditary information which is passed on from cell to cell during cell division. Okay, so these are the cell theories. For number 4, cell contain hereditary information. That hereditary information refer to the DNA. Okay, so ada 4, kita ingat 3 yang penting lah. Okay, 3. Actually, for me, question pasal cell theory ni tak pernah tanya pun. Okay, dia tak pernah tanya pun sebab sangat senang. Right? So this is prokaryotic cell. Prokaryotic cell, this is the common structure of prokaryotic cell. Okay, and the prokaryotic cell, the example of prokaryotic cell is bacteria. Okay, example of prokaryotic cell is bacteria. What is the example of bacteria? Siapa ni? Apa saya nak panggil? There. What is the example of bacteria? Bacteria, apa example of bacteria, Hidayah? E. coli. Very good. E. coli, Staphylococcus, aureus, lactobacillus. Lactobacillus yang dalam Yakult, dalam yogurt kan? Dalam Yakult, dalam Vitagen tu, itu adalah contoh-contoh bakteria yang baik. Okay, so this is the common structure of prokaryotic cell. It has flagella for plural, flagellum singular. So for this diagram, it pointed towards 2 flagellum. So your description should be flagella. Okay, this is nucleoid. Nucleoid is not the same as nucleus. Nucleoid is the region. Nucleus is the organelle. So nucleoid is the region where DNA can be found. Then it has ribosomes. Okay, the ribosome is smaller than eukaryotic cell. And then it has plasma membrane, the cell wall, capsule, and pili. Okay, pili. Pili macam ada tiny hair surrounded the bacteria, surrounded the prokaryotic cell. We call that as pili. Okay, some of them also have fimbriae. Fimbriae is shorter than pili.
So basically, kalau soalan structure, dia akan bagi gambar. Bila dia bagi gambar, they ask you to label or identify. So my tips is, okay, saya punya tips kalau nak, kan tips lah, saya just nak share lah. Kalau prokaryotic cell ni, kita ada 3 layer. The outermost layer is the capsule. Capsule ni is the outermost layer, yang lapisan paling luar. Okay, dia ni adalah tough layer. So, it will protect the bacteria from phagocytosis by white blood cell. Katakanlah bakteria masuk dalam badan kita. White blood cell identify that as foreign. Okay, so dia akan datang, dia akan engulf by process phagocytosis. So, that capsule will protect the bacteria. Sebab itulah, some of bacteria, dia boleh survive juga. Okay, and then we have cell wall. Barulah kita ada layer kedua, iaitu cell wall. And the last one, we have plasma membrane. Okay, dalam dia barulah kita jumpa ribosome, nucleoid, lagi kita jumpa DNA. Okay, the 3 layer. Okay, and then we have, this is the structures of prokaryotic cell. It has no true nucleus. Maksudnya dia memang tak ada nucleus. Tak ada nucleus yang sejati. Maksudnya tak ada nucleus, tak ada organelle nucleus tu. If you just write no nucleus, salah. Lebih tepat kalau awak cakap no true nucleus. Okay, no membrane bounded organelle. Okay, it do not has organelles that have membrane. Maksudnya dia tak ada, apa example of organelle yang tak ada what are the example of organelles that have membrane? Tasnim. What are the example of organelle that have the membrane? Tasnim? Ya. Apa organelle, example of organelle that have membrane? Mitochondria. Pandai, mitochondria. Mitochondria, chloroplast, lysosome, Golgi body, they are example organelles that have membrane. So prokaryotic cell, no membrane bounded organelle. And of course, it is very small. The genetic material is DNA. Of course, it must have the DNA, but the DNA is circular. DNA for prokaryotic cell is circular. Okay, not enclosed by nuclear envelope. So dia tak duduk dalam nuclear envelope. Dia lies freely in cytoplasm. Maksudnya bila kita buka-buka, tak adalah kita buka sebab dia sangat kecil kan. Bila dalam prokaryotic cell tu memang akan terus nampak DNA. Okay, sebab dia tak duduk dalam nuclear, dia tak ada rumah. Dia tak duduk dalam nuclear envelope ni. Okay, and it's not associated with histone protein. That's why sometimes we call that as naked DNA. In layman term, we call that as naked DNA. Okay, what is histone protein? Protein is this one. Okay, the purple color. Okay, the purple color yang macam bulat bola-bola kecil ke yang purple tu, that is histone protein. So, for prokaryotic cell, it does not associated with histone protein. Maksudnya, the DNA is not wrapped around the histone protein like this. Dia tak macam ni. There is not DNA for prokaryotic cell. Okay, sebab kita panggil sebagai naked DNA. Okay, located in region called nucleoid. Okay, and then we have plasma membrane. Of course, we have plasma membrane, capsule, protect the bacteria from phagocytosis. And then it has cell wall. Cell wall, the layer of cell wall is made up from peptidoglycan. Okay, so anything that I highlight or I bold, okay, I bold the word, you must remember. Okay, macam cell wall ni. Cell wall ni diperbuat pada apa? Peptidoglycan or murin. Function to maintain its cell shape, prevent the rupture of the cells. Okay, then we have ribosomes. Also, we have plasmid. Okay, some bacteria, it has plasmid. What is plasmid? It is small circular DNA that carry accessory gene. So, for example, the plasmid is not shown in this diagram. For example, if we have small circle, katakanlah ada small circle kat sini kan, that is plasmid. Okay, that is plasmid.
Plasmid. Plasmid is double-stranded DNA, small circular DNA. The function is to carry accessory gene. Okay, accessory gene. Contoh gene yang dia akan bawa adalah gene yang resistance to ampicillin. Okay, resistant to antibiotic, resistant to ampicillin. Okay, itu adalah gene yang dia akan bawa. So kalau dia boleh contoh kalau kita makan antibiotik pun dia boleh survive. Some of bacteria yang memang tough ni dia boleh survive. Okay, sebab apa? Dia ada resistant. Dia resistant to antibiotic, resistant to ampicillin. Okay, and then we have fimbriae and pili. The function is to attachment to host cell or other bacteria. Okay, fimbriae of pili. So kalau kita katakanlah kita ada prokaryotic bacteria A and bacteria B. So dia nak attach to each other tu by using fimbriae or pili. Okay, dekat luar dia kan ada rambut-rambut kecil kan. So they will connected by fimbriae or pili. Okay, and also some of them have sex pili. Okay, what is the function of sex pili? It is for DNA conjugation. Ni adalah DNA conjugation. It will transfer the DNA between bacteria. So contoh dia nak buat reproduction kan, sel nak buat nak reproduce. So dia bacteria A will transfer its DNA to bacteria B through sex pili. Okay, and then we have flagellum for movement, and the last one we have mesosome. Mesosome refer to infolding of plasma membrane. Okay, mesosome refer to infolding of plasma membrane. Plasma membrane, some of plasma membrane tu dia akan berlipat ke dalam. Okay, berlipat ke dalam. Okay, so bila dia berlipat ke dalam tu, kita panggil dia sebagai mesosome. Okay, function dia sama macam mitochondria. Almost similar to mitochondria. Okay, untuk generate energy, almost similar to mitochondria. Okay, so that is for prokaryotic cell. Okay, prokaryotic cell. Alright, so just to recap, cell wall. Okay, cell wall here. Apa cell wall ni dibuat pada apa? Okay, Alicia, cell wall ni dibuat pada apa untuk prokaryotic cell ni? What is the substance that made up the cell wall of prokaryotic cell? Alicia? Peptidoglycan. Pandai. Peptidoglycan. Okay, peptidoglycan. Okay, peptidoglycan. Spelling kena betul. Right, and then we go to this one. Structure of eukaryotic cell. Eukaryotic cell ni senang. Maksudnya, apa example of eukaryotic cell? Daniel Aiman, apa example of eukaryotic cell? Sel biasa lah ke apa? Sel manusia biasa ke apa? Sel apa? Apa yang sel biasa-biasa? Sekejap. Macam nak bagi spesifik ke? Ke macam mana? Tak, eukaryotic cell ni ada dua je. Oh, animal cell dengan plant cell eh? Pandai. Animal cell dengan plant cell. Oh, Okay, ni betul. Ini kan macam macam spesifik lagi macam certain cell ke? Macam epithelial tissue semua tu lah. Yang kisah tu. Tak. Bagus, faham. Level awak tinggi. Okay, faham. Awak nak bagi jawapan yang macam tu. Tapi saya tanya yang mula-mula dululah. Okay. Macam kalau yang lagi spesifik, macam Daniel suggestkan tadi, epithelial tissue, muscle tissue, itu adalah yang spesifik. Okay, kalau yang general eukaryotic cell ni dua je. Tajuk besar eukaryotic cell. Dia ada dua. Animal cell, plant cell. Animal cell ada lagi bawah-bawah dia. Okay, plant cell ada lagi bawah-bawah dia. Okay, so mungkin teknik penyoalan saya salah lah, tak betul. So macam tak clear. Alright. Eukaryotic cell, so secara general dia ada true nucleus. Of course dia ada nucleus. Kita ada nucleus. Tak ada nucleus, tak adalah DNA. Okay, it has linear DNA. DNA dia adalah linear, enclosed in nuclear envelope, associate with histone protein. This one,
coil around the histone protein. Okay, this is our DNA. Okay, and then it will pack together to become chromosome. Right? It contains membrane enclosed organelle. Okay, it contains membrane bounded organelle. For example, mitochondria, chloroplast in the plant cell, Golgi body or Golgi apparatus or Golgi complex. But I think in our syllabus we use Golgi body. And then we have endoplasmic reticulum, the lysosome, and we also have cell wall. Not animal cell, plant cell. Plant cell have cell wall that is made up from cellulose. And the fungi, the cell wall of fungi is made up from chitin. Okay, that is one of the difference that you can discuss about prokaryotic and eukaryotic cell. Okay, cell wall in plant cell is made up from cellulose. Cell wall in fungi is made up from chitin. Cellulose ni apa dia punya subunit Kujiayong. Ja. Ada tak Kujia sini dalam ni? Ada tak? Oh, tak ada. Devendran. What is the subunit for cellulose? Devendran, what is the subunit for cellulose? Madam, Yeah. kita apa tak ke? Devendran ada tak? Ada cikgu. Yeah, what is the subunit for cellulose? Is it 1 for beta glucose? That is bond. That is the name of the bond. Yeah. The subunit, the monomer that made up the cellulose. Ada dua jawapan je, sama ada alpha glucose or beta glucose. Which one? Beta glucose. Very good. Beta glucose. Okay, beta glucose. And cellulose is polysaccharide. Okay, we just recap. Okay, recap on topic 1. Okay, mungkin ada yang dah study sebab tu saya tanya. Nanti tak ada yang study saya tak tanya, dia kecewa pula. Okay, and then eukaryotic cell have flagella or cilia. Constructed from a system of 9 plus 2 microtubules. 9 plus 2 microtubules ni, it refer to the arrangement of flagella or cilia. Okay, arrangement of flagella or cilia. If you see in this diagram, so this is number 1, first pair, second pair, third pair, fourth pair, 5, 6, 7, 8, 9. Plus 2 tengah-tengah. 9 plus 2 microtubule. Microtubule ni adalah protein. So the flagella, the cilia is made up from protein. Okay, protein which is microtubule that is arranged in 9 plus 2. Okay. For prokaryotic cell, the arrangement is much simple. It has simple flagella. Dia tak ada arrange macam ni. Okay. And comparison between prokaryotic and eukaryotic cell. Bila soalan compare, you must include similarities and differences. Even though you remember all of the difference, katakanlah soalan 10 markah kan. Okay, you remember all the differences, 10 for example you remember 10 punya differences. Tapi kalau you tak includekan similarities, still you akan dapat 8 markah je. Okay, you akan dapat 8 markah je. Okay, itu adalah teknik menjawab. Some of you, okay, ada beberapa orang dalam kelas ni lah, ada yang dah bagi jawapan tutorial topik 1. Saya dah check lah. So bila saya dah check, saya boleh tengok lah, awak tak faham mana, and then kat mana yang awak perlu improve. Contohnya bila ada soalan essay, you tak boleh nak differentiate. Okay, bila ada kalau soalan structure pun jawapan tak tepat. Okay, so tahniahlah kalau pada siapa yang dah hantar tu. Okay, kalau tak hantar pun tak apa. Okay, tak hantar pun tak apa. Check sendiri. Okay, alright. So kalau soalan comparison, okay, macam saya cakap, saya padam banyak pula.
Okay, kalau soalan comparison, setiap satu point ni mungkin 1 markah. Okay, sebab kita banyak differences. So setiap satu point adalah 1 markah. Okay, 1 markah. Kalau soalan senang, macam ni kira soalan senang ni. Compare between prokaryotic, eukaryotic cell. Mungkin dia punya skema jawapan tu akan jadi susah. Susah maksudnya skema jawapan tu dia strict. Okay, dia akan jadi strict. Contoh, macam saya cakap ni lah. Kalau awak tulis nucleus, no nucleus. While eukaryotic cell has nucleus. Salah. Kena ada perkataan true. True nucleus. True ni. Okay, soalan ni masa saya matrik dulu keluar. Okay, masa batch saya matrik, saya PSPM 2 kot ke PSPM 1. PSPM 2, soalan ni keluar essay masa saya final exam masa matrik dulu. Okay, nampak macam senang lah. Memang senang, Alhamdulillah soalan senang keluar soalan ni. Tapi kita tak tahu lah adakah skema jawapan tu berpihak kepada student atau tak. Okay, so similarities, both cell are surrounded by plasma membrane. Okay, cara jawab, both cell are surrounded by plasma membrane. Both cell contain DNA. Okay, cara jawab. Always put similarities first. Okay, then differences. Okay, kalau boleh buat perenggan lah. Okay, bukan boleh buat perenggan. Jangan buat compile kan dalam satu short macam saya tak nampak dia punya paragraf. Okay, paragraf tu tak nampak. Ini adalah basic kot. Basic bahasa Melayu, basic. Common sense kot benda common sense. So nanti kalau siapa yang hantar essay tu, make sure buat paragraf. Okay, so difference yang pertama, no true nucleus. While eukaryotic cell, true nucleus is present. Okay, DNA is not bounded by nuclear envelope. DNA is bounded by nuclear envelope. Tulis semua baru dapat 1 markah. Dua-dua kena betul. Kalau sini betul, sini salah, awak akan dapat 0. Okay. And kalau untuk soalan essay, tak boleh buat apa ya. Azim tak ada kan? Azim tak datang. Kalau soalan essay, tak boleh buat apa ya Fahana? Fahana, kalau soalan essay tak boleh buat apa? Table, betul. Itu adalah law. Tak boleh buat table. Alright, next. Difference. DNA molecule is circular. While DNA molecule in eukaryotic cell is linear. DNA not associated with histone protein, while eukaryotic cell DNA associate with histone protein. Number 3, no membrane bounded organelle in prokaryotic cell, while membrane bounded organelles are present. Dalam bracket ni tak perlu cakap pun tak apa. Okay, sebab dia dalam bracket. Anything yang ada dalam bracket adalah optional. Nak cakap tak apa, tak cakap pun tak apa. Okay, and then we have the prokaryotic cell is smaller. The diameter is less than 10 micrometer, while eukaryotic cell is larger. Diameter is bigger than 10 micrometer. So prokaryotic cell, ribosome are smaller, while eukaryotic cell, ribosome are larger, 80S. S tu adalah dia punya unit. Unit kalau ribosome, dia punya unit adalah S besar. Okay, macam air lah. Air kita measure ml, liter. So itu adalah unit. Okay, and then prokaryotic cell, the cell wall consists of peptidoglycan or murin, while eukaryotic cell, the cell wall consists of cellulose in plant cell or chitin in fungi. Prokaryotic cell, some have simple flagella, while eukaryotic cell flagella have 9+2 microtubule arrangement. And the last one, prokaryotic cell divide through binary fission. Okay, while eukaryotic cell divide through mitosis or meiosis. 8 differences, 2 similarities. Boleh? Ada soalan setakat ni? Ya, Daniel. Flagella tu maksud dia apa? Apa dia? Flagella. Flagella yang ni, dia punya tail tu, dia punya ekor tu. Ni. Oh, okay. Okay. Animal cell pun ada flagella lah. Animal cell pun ada flagella. Nada apa? Ya. Apa dia, Daniel? Sekejap, dia melekat dekat mana flagella yang kat animal cell tu? Sperm kan? Sperm ada tail kan? Ada flagella kan?
Oh. Oh, Ah, saya ingat macam dia melekat kat macam like satu part badan ke flagella tu. dia macam ni lah. Kejap I come back to you later. Where is it? This one, dia akan melekat kat sini lah. Macam tu. Okay, je. Okay, good question. Bagus. Yes, Madam, itu peptidoglycan and Ya. murin hanya nama tak sama je atau ada beza tak? Nama je tak sama. Some of book use murin. Some of book use peptidoglycan. Okay, thank you, Madam. Welcome. Thank you. Alright. Ada lagi soalan? Ada lagi tak nak tanya? Madam, Ya. binary fission tu apa? Binary fission. Binary fission adalah asexual reproduction. Binary fission, cara dia binary fission. Membiak. Yes, membiak. Azim, ada kau, ya Allah. Saya dah buat tak datang tadi. Sorry madam, saya tak perasan. Oh, tak apa. Membiak. Binary fission ni adalah salah satu asexual reproduction. Kan kalau amoeba species, ini adalah amoeba species for example. So lama kelamaan, bila dia nak membiak, melakukan asexual reproduction, dia akan terpisah dua macam tu. So lama kelamaan, dia terpisah dua macam ni. So itu cara dia membiak lah. Boleh ke Namila? Good. Alright. Okay. Ada soalan lagi? Tak ada. Madam. Bagus. Ya, ada lagi. Ya. Apa fungsi prokaryotik sel ni? Apa fungsi prokaryotic cell awak tanya? Okay. Okay, prokaryotic cell, apa maksudnya dia macam ada, maksud awak macam ni lah, kira dia macam ada tak ada sama je ke maksud awak? Okay. Bakteria ni, okay, dia adalah walaupun dia some of bacteria, it give harmful effect. For example, E. coli. Okay, E. coli. E. coli tu nanti kalau awak buat masa SEM 2 nanti, awak akan tengok E. coli guna mikroskop. Sebelum awak buat eksperimen tu, awak kena sanitize meja. Of course lah, kalau tak ada COVID pun awak akan sanitize. After you buat eksperimen tu pun, awak akan sanitize awak punya meja. Kenapa? Sebab E. coli ni adalah harmful. So walaupun dia harmful, dia ada juga dia punya kebaikan. Okay, contohnya bakteria-bakteria yang ada ni, dia akan digunakan, E. coli lah especially kan. E. coli ni akan digunakan dalam gene teknologi. Okay, bakteria ni adalah akan digunakan dalam gene teknologi. Okay, untuk kita clone ataupun kita nak hasilkan macam mana sekarang ni lah COVID, PCR. Okay, PCR, kita nak buat PCR, polymerase chain reaction. Kita nak buat DNA sequencing. Kita nak hasilkan, yes, Azim cakap nak hasilkan insulin. Okay, nak hasilkan insulin menggunakan gene teknologi. Kita perlukan bakteria. Okay, kita perlukan bakteria. Nanti kita akan discuss detail in topik 8. Topik yang paling penting dan paling banyak markah dalam SEM 1 nanti. Okay, itu adalah bakteria yang macam yang tu, digunakan untuk benda-benda macam tu. Ada juga bakteria baik, yang macam saya cakap tadi, lactobacillus, okay, untuk digunakan dalam yogurt, okay, untuk bagi bakteria baik kepada usus kita, okay, dalam yogurt, dalam Vitagen dan yang Yakult, okay, itu adalah bakteria-bakteria yang bagus. Okay. Madam, virus tu kira prokaryotic cell juga ke? Siapa? Virus. Bukan. Prokaryotic cell, virus. Bakteria dengan virus adalah benda yang berbeza. Tapi kalau ikutkan, okay, dia punya domain, okay, domain dia domain SEM 2 pula. Okay, kalau ikutkan dia punya domain, dia domain dalam grup yang sama, dalam domain yang sama. Walaupun bakteria dengan virus tu adalah benda yang berlainan, tapi dia duduk dalam domain yang sama. So basically dia adalah kalau ikutkan dia macam prokaryotic cell jugalah. Okay, dia adalah prokaryotic cell sebab dia duduk dalam domain yang sama. Okay, domain macam ni lah, macam KMPP adalah domain yang sama. Tapi dalam tu ada aliran sains fizikal, aliran sains hayat, aliran sains komputer. Okay, tapi domain yang sama, KMPP macam tu.
Bila? Madam. Ya, Afifah. Menjawab tak soalan awak, Afifah? Jawab. Okay, thank you, Madam, Daniel. Ya. kan yang lactobacillus yang dalam yogurt tu, Mhm. dia prokaryotik atau probiotik? Prokaryotik atau probiotik. Okay. Uh, Prokaryotik ataupun probiotik. Probiotik dia adalah prokaryot. Okay, dia adalah prokaryot. Tapi prokaryot ni ada juga dia punya macam tadi lah. Prokaryot ni adalah ada juga dia punya subdomain. Dia ada lagi dia punya anak-anak kecil. So dia belongs to probiotik. Macam dia punya tajuk besar dia prokaryotik. So bawah tu ada lagi sub. Tapi dia duduk dalam bawah prokaryotik macam tu. Thank you, Madam. Welcome. Good. Okay, saya suka kelas ni. Kelas ni suka tanya soalan yang banyak. And dia macam menjana minda. Bagus. Okay, saya rasa saya nak select kelas awak lah nanti untuk pencerapan. Okay. 2.2, structure and function. Cell membrane and organelle. Okay, ini memang dah discuss kot. Ini memang dah awak dah tahulah semua hujung jari je. Okay, memang piece of cake. Memang piece of cake bagi awak. Semua pandai-pandai. Tengok result SPM ni, PSPM ni. Hebat belaka. Okay. So these are the learning outcomes. Show the detailed structure of typical plant and animal cells and state the organelle presence. Explain the structure and function of the following organelles. Nucleus, rough ER, smooth ER, Golgi body, lysosome, ribosome, mitochondria, chloroplast and centriole. Okay. Mungkin ada kan yang belajar bahasa Melayu kan masa sekolah? Ada kan? Ada. Okay. Mungkin ada yang term-term yang macam lain lah. Totally. Ya, Koyum. Terima kasih, Koyum. Mungkin ada term yang macam lain lah. Contoh, endoplasmic reticulum, endoplasma. Apa? Jalinan endoplasma. Jalinan endoplasma. Sekejap, saya punya ni jatuh. Okay, jalinan endoplasma. So, saya akan, saya tak tahu term dalam bahasa Melayu ni apa. Okay, sebab saya dulu masa sekolah, saya tak ajar bahasa Inggeris. Yelah, kita ni kan bila dia dah tukar-tukar Menteri Pendidikan, kejap bahasa Melayu, bahasa Melayu, Inggeris. So, dia akan ada bercampur-campur macam tu lah. So, kalau saya akan guna term bahasa Inggeris lah. Okay, saya akan guna term yang bahasa Inggeris. Kalau siapa-siapa tahu term bahasa Melayu, boleh tolonglah saya translatekan kepada bahasa Melayu. Okay. Show the structure of plasma membrane based on fluid mosaic model. Favorite ni. Favorite soalan. Suruh lukis, dia boleh tanya. Soalan tu dia boleh tanya dalam beberapa bentuk. Dia suruh boleh awak lukis, dia suruh boleh awak identify, dia suruh boleh buat AC. Lukis and buat AC. Lukis and buat AC. So macam banyaklah soalan favorite kan. Then explain the structure of plasma membrane and the function of each component. So dengan C dengan D ni adalah related. Okay, related. Dah tahu structure plasma membrane, explain structure plasma membrane and function. Okay. Alright. Sekejap panas. Office ni tak ada aircon. Kalau saya pasang kipas ni dengar tak bunyi bising? Tak sangat. Tak Biasa sangat, tapi dengar lah. Slow je. Tak dengar. Tak dengar. Tak payahlah mengganggu, menyampah. Okey, tak apa. Tak payah, biar panas. Tak apa, kejap. madam. Tak dengar pun. Panas dunia. Tak apa. Okey. Animal cell, plant cell. Okey, animal cell. Saya pergi laju kat sini sebab dah belajar daripada form 4. Animal cell bounded by plasma membrane. Dia ada cytoplasm, nucleus, organelles and other cell components. Okay, cytoskeleton. Cytoskeleton untuk attachment. Okay, untuk attachment. Dia tak adalah protein awak tu terapung je. Tak. Cytoskeleton ni adalah macam tali. Okay, tali untuk macam untuk hold. Okay, untuk hold the protein. A pair of centriole. Centriole ni nak buat apa ya? Anis Syafawani? Centriole ni nak buat apa dalam animal cell? Anis ada tak? Okey, tak ada. Ya. Anis Syafawani. Centriole ni buat apa dalam animal cell?
Yang dalam Dia proses nak organize microtubule. Apa dia? Organize microtubule. Bagus. Jawapan skema. Organize microtubule. Saya expect awak bagi jawapan biasa-biasa je, tapi bagus jawapan skema. Okay. Organize microtubule. Dia akan organize microtubule untuk apa? Kenapa dia nak organize microtubule ni? Aini Najwa. Kenapa dia nak organize microtubule? Aini Najwa. Nak bahagi sel tu nanti. Yes, untuk nak bahagi sel ataupun cell division. Okay, untuk cell division. Pandai. Okay, and then it also has food granules, secretory granules, lack of cell wall, does not have chloroplast because it is animal cell, it does not have chloroplast, no large permanent central vacuole and tonoplast. So, dia tak ada vacuole. Dia hanya ada tiny vesicle or vacuole. And that tiny vesicle or vacuole is only temporary. Dia tak permanent, dia tak besar macam dalam plant cell. Okay, so this is the diagram of animal cell. You can see it also have this one, the flagellum. Okay, and also have, you can see this diagram. Okay, plasma membrane, ribosome, anything. Semua ada dalam ni. Okay, saya ada rasanya ada dalam lecture note awak. Okay, plant cell, the unique structure possessed only by the plant cell. So plant cell ni ada je, almost sama macam animal cell. But it has a few unique structures. For example, cell wall, which mainly consists of cellulose that give shape and mechanical support ataupun strength to the cell. It also have plasmodesmata. Plasmodesmata is the tiny opening at the cell wall. Dia ada macam satu hole yang kecil dekat cell wall, itu adalah plasmodesmata. And the function of plasmodesmata is to allow the movement of ions and small molecules. Okay, allow the movement of ions and small molecules. And also is allow the movement of water. Okay, allow the movement of water. Okay, and in this, okay, sini. This is plasmodesmata. Okay, you can see that it's like tiny opening, tiny channel that connect one cell to another. Plasmodesmata ni adalah satu laluan yang akan connectkan satu plant cell kepada satu plant cell yang lain. Contoh ni, ini adalah plant cell B, dia akan connect melalui plasmodesmata kepada plant cell A. Okay, that is plasmodesmata. Alright, and then it also has chloroplast, okay, the organelle which contain chlorophyll, and also has plastid. Plastid is the it's like chloroplast. It's like chloroplast, tapi dia tak ada it's not carry out the main function as chloroplast. It has large permanent central vacuole. Okay, large, besar, permanent, sampai bila-bila, central vacuole, which is bounded by tonoplast. Tonoplast is the membrane. Okay, ni adalah vacuole. Okay, dia punya membrane tu diperbuat daripada tonoplast. Okay, and store food is mainly starch. So plant cell, it will store food in the form of starch. And starch we have two types. Okay, starch we have two types. Koyum. Koyum boleh cakap tak? Mic ada koyum. Ya, Koyum. Ada starch ada dua kan? Apa type dia? Amylose dengan amylopectin. Pandai. Amylose and amylopectin. Okay, amylose and amylopectin. Thank you, Koyum. Then we have a plant cell that lack of centriole, lack of lysosome, and this is diagram of plant cell. Okay, sama diagram macam dalam Campbell. Alright, so this is the differences. This is the differences between animal cell and plant cell. Macam saya cakap, senang sangat lah kalau nak tanya. Kalau soalan ni keluar dalam awak punya PSPM, memang awak bertuah lah sebab dia sangat-sangat senang. Okay, differences hanya differentiate sajalah. Okay, differentiate saja. Tapi bila soalan senang macam ni, macam saya cakap, mestilah tepat. Description kena tepat. Contohnya kalau kita ambil point number 4,
Okay, if you just write animal cell no vacuole ataupun have small vacuole, while plant cell have large vacuole, salah. Kena tulis small temporary, large permanent central vacuole. Kena tepat. Bila soalan-soalan senang macam ni, dia punya skema jawapan tu memang kena tepat. Right? Okay, ini adalah ada lagi berapa? 4, 9, 11 differences. Okay, 11 differences. Boleh tengoklah setiap satu difference tu macam apa dia. Setiap satu difference. Okay, alright. Kita masuk kepada organelles. Okay, organelles. Ada a few, ada macam saya listkan tadi, ada nucleus, Golgi body, lysosome, centriole, mitochondria, chloroplast. Okay, tu good. Organelles ni, okay, first apa yang awak kena tahu, awak kena tahu gambar. Okay, awak kena tahu gambar, rupa dia macam mana. Okay, rupa dia macam mana. Contoh, macam mitochondria for example. Okay, you have to know the diagram of mitochondria and also the structure of mitochondria. Okay, you need to know how to identify each structure in the organelles. Okay, itu satu. Second, tahu dia punya functions. Okay, structure and functions. Okay, gambar or organelle, identify the structure and the function of the organelle. Okay, so we're going to take a look at the first organelle, which is nucleus. Okay, nucleus is double membrane bound organelle. So it is one of the organelles that have double membrane, outer and inner. Okay, outer and inner. Kita ada 3 organelles that have double membrane. So the first one is nucleus. Yang second apa dia? Azim, second organelles that have double membrane. Mitochondria. Mitochondria, betul. Nucleus, mitochondria. Satu lagi, Adeline. Adeline ada tak? Golgi body. Golgi body tak ada double membrane. Satu je lagi. Alisha. Good try Adeline, tapi ada satu lagi. Alisha, apa jawapan? Masih medium. Nucleus. Nucleus tu dah lah nucleus. Main cakap je. Ada reason. Chloroplast. Baru rasa madam. Ha? Benda baru kat matrik ni. Apa? Chloroplast. Double membrane bound organelle. Double membrane bounded organelle. Alisha ni Rasanya bukan baru ni tahu ke? kat matrik. Bukan SES ke? Kan SES kan dah belajar kan? Ya, macam. Dah belajar. Kan saya saja tanya. Apa lagi Afifah? Satu lagi awak cakap tadi? Chloroplast. Yes, chloroplast. Okay, nucleus, mitochondria and chloroplast. 3 organelles yang ada double membrane. Dia tak pernah tanya pun, tapi saja nak bagi awak fikir. Okay, 3 nucleus that have double membrane. Golgi body dia tak ada double membrane. Okay, Golgi body tak ada membrane. Tapi dia ada membrane lah. Dia ada membrane dia satu. Dia tak double macam outer inner. Sama juga macam lysosome. Lysosome dia tak ada membrane yang double. Dia tak ada outer membrane, dia tak ada inner membrane. Okay. And okay, a nucleus it contains most of the genes that control entire cell activities. It consists of nucleolus, nuclear envelope, nucleoplasm and chromosome. Okay, so nucleus gambarnya macam ni lah rupa nucleus. Okay, kita ada nucleolus. Nucleolus ni DNA, RNA, protein jumpa kat dalam tu. Kita boleh nampak. Kita adalah kita boleh nampak. Maksudnya DNA, RNA, protein can be found inside the nucleolus. And then we also have nuclear pore. Nuclear pore is pore lubang, hole. Okay, lubang di mana apabila protein dah dihasilkan, it will exit through nuclear pore. Okay, once protein has been, it's not protein mRNA or any protein yang dah
dah dihasilkan, it will exit through nuclear pore. Okay, sama ada untuk export ataupun untuk guna dalam sel. Okay. So it contains DNA, RNA and protein. That is nucleolus. And then we have nuclear envelope. Envelope, sampul. Envelope tu sampul. Sampul kepada nucleus. Okay, dia punya sarung. Sarung. Okay, nuclear envelope consists of two membranes, outer and inner membranes, separate the nuclear contents from the cytoplasm and if perforated by pore. So, dekat nuclear envelope, surrounded the nuclear envelope, it also have nuclear pore. Okay, nuclear pore. That is nucleus. And the function of nucleus contain the genetic material of the cell, act as the center to control cell activities and cell division, production of RNA. So that are the function of nucleus. Okay, ada genetic material. Okay, dia ada act as the center to control cell activities and cell division, production of RNA. 3 type of RNA, mRNA, tRNA, rRNA. Okay, so nucleus is connected to ER. So you can see that in this diagram, the nucleus is connected dengan ER, endoplasmic reticulum. Okay. Okay, that is function of nucleus. Then kita ada the endomembrane system. Soalan ni tak pernah lah keluar PSPM, tapi dia pernah keluar masa midterm test tu. Batch lepas dia ada keluar soalan ni. And most of the student tak boleh jawab soalan ni. Okay. So apa itu endomembrane system? Endomembrane system refer to different membranes of eukaryotic cell related through direct physical continuity by transfer of membrane segments as tiny vesicle. Okay, that is endomembrane system. Apabila different membrane dalam eukaryotic cell ni bekerjasama untuk physical continuity ataupun untuk transfer that membrane segment dalam bentuk tiny vesicle. Okay, kita akan tengok endomembrane system tu. Ada a few membrane yang akan bekerjasama untuk satu function. So the endomembrane system includes nuclear envelope, rough and smooth ER, transport vesicle, Golgi body, lysosome, secretory vesicle and plasma membrane. Okay, yang tu. Itu adalah endomembrane system. Benda-benda ni lah yang terlibat dalam sistem yang ini. Organelle apa yang terlibat? Ini adalah organelle yang terlibat. Rough ER, smooth ER. Okay, kita tengok sini. Rough ER. Mula-mula dia start dengan nuclear envelope. Lepas tu dia transport kepada rough ER. Then dia transport kepada smooth ER. And then transport vesicle, pergi hantar kepada Golgi body, and then we have a lysosome, and then we also have secretory vesicle. So all this membrane, okay, all these membranes, organelles that have membrane will cooperate together to carry out this system. Okay, itu adalah endomembrane system. Masa exam, masa midterm test saya tu, 2 soalan je dia tanya. Apa itu endomembrane system? Organelle apa yang terlibat? Itu pun student tak boleh jawab. Okay, itu pun tak boleh jawab. Soalan senang. Okay, itu pun tak boleh jawab. Alright. Itu. Ini adalah relationship among organelles of the endomembrane system. So you can read on your own. Okay, kita ada, as I said, we have nuclear envelope, ada ER, the Golgi body, the lysosome, the transport vesicle. Okay, boleh bacalah. Ini kita ambil daripada Campbell. So, ini adalah genuine punya source. Okay, kita bukanlah ambil dalam local source source international book. So, lebih dipercayai lah. Okay. Kita pergi kepada seterusnya iaitu endoplasmic reticulum. Okay, endoplasmic reticulum. Endoplasmic reticulum kita ada 2. Kita ada rough ER and smooth ER. Okay, rough ER and smooth ER. So from this diagram,
What is the difference that you can see between rough ER and smooth ER, Bavisha? Apa benda yang you boleh nampak perbezaan antara rough ER and smooth ER? Rough ER is connected, not connected. Smooth is connected. Okay, boleh. Okay, it's connected. Dia ada continuity, connected. A smooth ER is not connected. What else? Christina, Sophia? Ya. Christina, Sophia, ya. Apa lagi difference yang boleh nampak kat sini? Rough ER dia ada yang macam Yang macam? yang kasar-kasar kat luar tu. Ribosome. Ribosome. Ribosome, okay? Lepas tu smooth ER dia tak ada ribosome kat luar. Okay, betul. Rough ER sebab tu nama dia rough. Dia benda nampak dalam macam kasar sikit kan. Kasar tu adalah refer pada ribosome. Rough ER ada ribosome, smooth ER tak ada ribosome. Okay, and then Babisha cakap satu lagi connected, interconnected, satu lagi tak connected. Okay, so this is the differences between rough ER and smooth ER. Okay, rough ER it is flattened shape. Okay, bentuk dia nipis. Okay, flatten, bentuk yang flat macam tu. Smooth ER bentuk dia tubular. Okay, macam circle-circle, tubular. Then rough ER it has ribosome. Smooth ER lack ribosome. And rough ER is continuous from outer membrane. Maksudnya rough ER ni ada macam rough ER ni lagi lebih dekat dengan nucleus. Okay, rough ER lebih dekat dengan nucleus compared to smooth ER. Okay, and rough ER found many in cells that synthesize protein for export, such as hormone, digestive enzyme, and antibodies. Okay, itu adalah differences. Differences in terms of structure. In terms of function, rough ER function pack and transport protein synthesized by ribosome attached to the ER. Okay, so dekat rough ER ni, it has ribosome. And that ribosome will synthesize protein. And that protein will be packed and transported by rough ER to be exported ataupun to be used in the cell. The smooth ER, we have first function, synthesize lipid. Okay, synthesize lipid. Lipid ni ada 3. Apa 3 tu, Amir? Amir ada tak? Lipid ada 3. Kita dah belajar daripada topik 1. Apa ketiga-tiga tu? Bagi saya 1 pun tak apa. Amir ada ke? Hello. Test. Ha. Phospholipid. Betul, pandai. Fosfolipid. Okey. Lipid ada 3. 1 fosfolipid Amir dah bagi. Bagus. Amir, thank you. Jazima, lagi 1. Jazima? Steroids, betul. Good. Lagi 1, Shuhana. Triglyceride. Pandai. Triglyceride. Okay, bagus. Nampak dah study. So, lipid tu ada 3 lah. Triglyceride, steroids and phospholipid. And smooth ER, function yang kedua, involved in carbohydrate metabolism. Ketiga, detoxify drug and poison, store or release calcium for muscle contraction. Okay, so dia akan store and calcium, store, simpan ataupun release calcium for muscle contraction. Okay, itu adalah ER, endoplasmic reticulum. Endoplasma, jalinan endoplasma. Jalinan endoplasma kasar, jalinan endoplasma licin. Licin ke? Licin ke bahasa Melayu? Betul. Okay, betul. Pandai. Okay, jalinan endoplasma kasar, jalinan endoplasma licin. Tapi tolong jawab bahasa Inggeris exam. Okay? Alright. Ya, Yi. Endoplasmic reticulum ini juga single membrane ke? Ya, single membrane. Ya, it is single membrane. 3 tu je double membrane. Okay? Nucleus, mitochondria, chloroplast. 3 je. Lain semua single membrane. Right? And
transport vesicle. Transport vesicle is membranous sac contain protein or lipid. Okay, transport vesicle ni adalah vesicle. Vesicle lah, benda-benda kecil kan. Tak tahu tak vesicle tu? Tak tahu kan? Ni vesicle. Ni adalah vesicle. Okay, ni. Itu adalah. Tak lawa. Okay, tak nampak. Vesicle tu adalah tiny macam benda kecil ni lah. Ni adalah transport vesicle. Dia akan bawa, ikutlah dalam tu ada protein ke apa ke, protein ataupun lipid, dia akan bawa untuk, dia akan bawa untuk export lah, ataupun untuk guna. Function untuk transport protein or lipid to Golgi body for further modification. So the function of transport vesicle adalah untuk angkut protein ataupun lipid. Daripada mana protein lipid ni? Sama ada daripada ER, daripada rough ER ataupun smooth ER. Nak hantar kepada siapa? Untuk hantar kepada Golgi body. Golgi body for further modification. So, kita tengok point pula organelle yang keempat, iaitu Golgi body. Cara tulis Golgi body, G ni kena huruf besar. Kalau awak tulis G huruf kecil, salah. Walaupun awak punya spelling betul, ada perkataan body ke apparatus ke, tapi awak tulis G huruf kecil, salah. Sebab itu adalah term. Bila term wajib kena betul. Kalau term tu wajib kena betul. Right? Sebab saya cakap berdasarkan pengalaman masa pergi marking. Masa pergi marking, ada student, bukan batch lepas lah. Tak ingat dah batch bila. Dia tulis Golgi body dah betul dah. Tapi G tu, dia buat G huruf kecil. Sayang lah. Hilang satu markah. Satu markah yang menentukan awak A atau B. Sayang. Alright. So structure of Golgi body, it consists of flattened membranous sac. Consists of flattened membranous sac. Dia ada flattened membranous sac, maksudnya macam ni. Ni. Flattened membranous sac. Bentuknya dia macam ni lah. Flattened membranous sac. Dia menipis, dia nipis macam tu. That flattened membranous sac tu, we call that as cisternae. We call that as cisternae. Cisternae. Flattened membranous sac tu, we call that as cisternae. And Golgi body ni, dia ada dua muka. Dia talam dua muka. Dia talam dua muka. Dia bukan tak tahu malu, tapi memang dia ada dua muka. Dia ada cis face and trans face. Cis face, dia akan receive. Cis receive. Cis face adalah di mana dia akan receive, adalah receiving side. Maksudnya dia akan terima, adalah muka depan lah contohnya. Muka depan. Muka depan kita adalah cis face. Cis face. So cis face di mana dia akan terima. Terima siapa? Terima protein ataupun lipid. Terima protein ataupun lipid. Dan cis face ni dia akan menghadap ER untuk dia terima. Trans face adalah shipping side. Muka belakang. Shipping side, muka belakang. So you can see that this is cis face. Cis face. It's not very bright, right? That is cis face. Trans face is this one. That is trans face. Cis face yang menghadap ke ER, receiving side. Trans face tak menghadap ER. Cis face receiving side of Golgi apparatus, trans face shipping side of Golgi apparatus. Function: modify, packaging, sorting, shipping, protein and kuat pula. Modify, packaging, sorting and shipping, protein and lipid from ER. So, ingat function, modify, packaging, sorting, MPSP. MPSP. Modify, packaging, sorting, shipping. Tertinggal salah satu, tak ada markah. Modify, packaging, sorting, shipping ataupun packaging. Yes.
Silap pula. MPSS, okay. Sebelum ni kita guna packaging untuk dia dah tukar dah kot ni. Okay, MPSS shipping. Okay, modify packaging, sorting and shipping. MPSS. Okay, modify packaging, sorting, shipping. Nak shipping apa? Nak modify apa? Protein and lipid. Receive from ER. Okay, receive from ER. Kalau awak tulis modify packaging, sorting and shipping protein, salah. Dia kena protein and lipid. Saya cakap based on midterm test student-student lepas buat. Dia jawab modify packaging, sorting and shipping protein. Full stop. Tak ada markah. Kena cakap protein and lipid. Receive from ER. Okay. Dekat Golgi body ni, bila protein dah dihasilkan dekat endoplasmic reticulum, bila dia dah terima, dia akan modify tu, maksudnya mungkin dia akan buang sikit. Okay, oh tak nak lah bahagian ni, dia nak buang sikit. Okay, ataupun tak cukup ni karbohidrat, kena tambah karbohidrat. Dia akan tambah karbohidrat. Tambah gula sikit contoh. Okay, dia akan modify kat situ. Bila dah modify, barulah dia packaging, dia akan sort, okay nak bawa mana? Nak export keluar ke nak guna dalam sel? Dan barulah dia akan shipping. Dia ni, Golgi body ni macam ni lah, macam JNT, macam Ninja Van. Okay, itu kerja dia. Okay, dia adalah JNT, Ninja Van, post laju of the cell. Okay, so the function of second function of Golgi body is to produce lysosome. Okay, lysosome. Lysosome ni penting. Siapa dah study? Mesti ada belum kan? Lysosome ni penting. Ada 3 lah. Dia akan buat 3 benda. Nanti saya cerita kalau sempat. Kalau tak sempat, kita sambung on Thursday. Okay. Oh ada. Lepas ni baru lysosome. Sempat je. Saya buat sampai pukul 10 Okay, lysosome. Lysosome adalah single membrane bound sac. Single membrane. Dia macam ni je. Simple. Hidup dia simple. That is lysosome. Dalam lysosome ada hydrolytic enzyme. It consists of hydrolytic enzyme. Apa function hydrolytic enzyme ni? Bila enzyme dia hydrolyze, dia adalah enzyme, dia juga adalah hydrolyze. So dia untuk intracellular digestion. The function of lysosome is for intracellular digestion. Okay, we back to this later. Kita tengok dulu pada sini. Okay, so bila ada enzyme and dia adalah hydrolyzed, the enzyme is acidic. Okay, the enzyme is acidic, pH 5. Okay, and as it said here, it is single membrane bound sac. So dia ada dia punya membrane. Yang ni adalah dia punya membrane. Okay, single membrane bound sac. So it is resistant to digestion. Walaupun dalam dia ada hydrolytic enzyme yang sangat acid, tapi dia punya membrane resistant to digestion. Okay, resistant to digestion. Maksudnya dia akan prevent enzyme ni daripada release dalam cytoplasm. Okay, dia prevent the enzyme from releasing its content to cytosol. Okay, yang ni. Alright. So function lysosome. Lysosome adalah salah satu sel yang hanya ada dalam animal cell. Plant cell tak ada lysosome Lysosome hanya ada dalam animal cell. Okay. So the function involved in intracellular digestion of macromolecules. Siapa entah tanya saya semalam, kelas awak kot ke kelas lain? Dia tanya what is macromolecules. Yang ni adalah macromolecules tu, baguslah soalan dia tu. Macromolecules tu molekul yang besar. Contohnya lipid, protein, karbohidrat, itu adalah macromolecules. So function dia adalah untuk involve intracellular digestion of macromolecules. Okay. Kenapa dia boleh digest? Sebab dia ada hydrolytic enzyme. So apa proses dalam intracellular digestion tu? Ada 3 processes. The first one is digestion food by process phagocytosis.
Proses pertama adalah digestion of food taken via phagocytosis. Yang kedua, autophagy. Yang ketiga, autolysis. Siapa boleh bagi tahu saya apa itu autophagy? Ada tak yang boleh bagi tahu saya apa itu autophagy? The biggest organelle. The biggest? Dia digest worn out organelle. Ini almost betul. Okay. Dia something to do with organelle. Azim punya jawapan lebih tepat lah. Dia akan digest worn out organelle. Organelle yang dah rosak dalam sel, dia akan digest. Okay, dia akan musnahkan organelle tu. Kita tengok dulu apa itu digestion food taken via phagocytosis. Okay, so sel ni dia adalah benda hidup. So dia perlukan makanan. So bila dia makan solid food masuk ke dalam sel, dia akan melalui proses phagocytosis. Okay, bila dah masuk, okay, dia akan ingest the food by the process. Okay, ini adalah food. Dia nak ni, lepas tu dia makan. Sel makan. Okay, dia akan ingest the food via proses phagocytosis. Okay, and then that food will be digested by hydrolytic enzyme. Dia akan digested. Maksudnya dia akan pecahkan food tu yang besar tu jadi kecil-kecil by hydrolytic enzyme yang acid tadi. So after the digestion, the simple food particle will be absorbed. Okay, the simple food particle lepas dia digest, pecah-pecah jadi kecil tu, so simple food particle akan absorb lah dalam cytoplasm. Okay, macam itulah sel dapat makanan. Okay, yang kedua adalah autophagy. Autophagy refer to the worn out organelle is enveloped by double membrane into vesicle called autophagosome. The autophagosome then fuse with lysosome, forming autolysosome, and release hydrolytic enzyme to digest worn out organelle in the cell. So I refer to this diagram. Where is it? Yeah, this is autophagy. Okay, this is autophagy. So what happen is, the Golgi apparatus, Golgi body, it will produce lysosome. And inside the lysosome, it has the hydrolytic enzyme. So we have mitochondria here. Mitochondria is the worn out organelle. So what happen is, the mitochondria yang dah rosak tu, dia akan engulf, okay, dia akan envelop by double membrane called autophagosome. Bila dia duduk dalam satu membrane tu, dia duduk dalam tempat macam ni, dikenali sebagai autophagosome, barulah lysosome datang, okay, macam ni. Dia bentuk dalam macam ni, barulah lysosome datang. Lysosome datang, dia bawa hydrolytic enzyme, it will fuse with autophagosome. And then it will release the enzyme. Release the hydrolytic enzyme, and then mitochondria tu dah pecah jadi macam tu. Okay, itu macam mana dia nak musnahkan organelle yang dah rosak. That is autophagy. And the last one, we have autolysis. Autolysis adalah self-destruction. Maksudnya, dia akan musnahkan satu sel, semua sel ni. Dia nak eliminate, dia akan bomb semua satu sel dalam ni. Okay, dia akan bomb satu sel dalam ni. Okay, dia akan attack satu sel. It's not attack lah actually. Yeah, it is for a good purpose. Okay, dia akan buat autolysis. Autolysis refer to digest the entire cell. Dia adalah untuk kenapa dia nak digest entire cell ni? Adalah untuk sel yang old or damaged cell. Sel yang dah lama ataupun yang dah rosak, dia akan buat autolysis. Okay, so what happen is, the lysosome membrane, okay, the lysosome membrane ni will break down. Okay, the lysosome membrane will break down, releasing its enzyme and digesting the whole cell. Okay, so yang ni, lysosome ni, dia contohnya lah, ni adalah lysosome, dalam dia ada enzyme, dia punya membrane ni akan break down. Dia punya membrane tu breakdown, maksudnya dia akan pecahkan membrane dia.
Bila pecahkan membran dia, semua dalam ni akan terkeluar. Enzim ni keluar. What happen? Satu sel akan habis. Okay, akan mengalami destruction. Okay. Contoh kita punya, tak adalah pula. Okay, contohnya, masa baby kan, masa not baby lah, fetus. Okay, masa baby tak keluar lagi dalam womb, dalam mom's punya womb, kita panggil dia sebagai fetus. So, masa human in fetus form, dia punya tangan tu kan macam kulit itik kan, connected kan. Jari dia tu kan macam connected. Jari dia tu tak putus. Dia tak macam putus macam sekarang. Ada 5 macam ni, ada gap. Tak, masa fetus semua jari connected. And dia ada macam ni. Macam ni. Okay, dia macam connected lah. Dia macam ada web finger kot orang panggil. Web finger. Okay, macam kalau pernah tengok kaki itik, macam tu lah. Okay, so apa yang jadi masa fetus, macam masa human dalam bentuk fetus tu, celah-celah tu akan mengalami autolysis. Okay, lysosome dekat situ akan activatekan proses autolysis. So dia akan break down the cell connected the finger. Sebab itulah kita keluar jari kita cantik macam ni. Tak ada macam saya. Jari kita cantik tu maksudnya dia dah split 5 cantik macam ni. Tak adalah dia macam kita tak boleh buka connected macam ni. Okay, itu adalah autolysis. Example of autolysis. Boleh ke? Boleh, madam. Alright. Okay. Setakat ni ada soalan? Ada soalan? Sekejap, tengah fikir soalan apa. Okay. Bagus. Okay, sikit je lagi. Saya pergi pada mitochondria. Saya habiskan mitochondria satu je. Okay, and then kita akan stop dan sambung pada hari Khamis. Okay, mitochondria, my favourite. Kenapa tak adalah favourite? Mana boleh organelle ada favourite? Saja je mitochondria. Sebab mitochondria ni macam antara yang kita akan selalu jumpa. Mitochondria in the SEM 1, SEM 2, kita akan jumpa mitochondria. So it is important for you to know the structure of mitochondria. And fun fact, mitochondria is the organelle that you inherit from your mother. Okay, mak awak, jin daripada mak awak, yang lah mak kita lah, bukan mak awak je. Okay, mak kita semualah, okay, kita semua dalam kelas ni. Jin daripada mak kita lah yang transfer mitochondria kepada kita. Okay, mitochondria. Kalau tak ada mak ni, tak adalah mitochondria dalam badan kita. Kita pun tak boleh survive pun. Okay. Sebab itu adalah salah satu fun fact lah about mitochondria. Okay, dia adalah organelle yang kita inherit from mother. Hanya mother saja yang akan pass mitochondria kepada anak dia. Okay. Alright, mitochondria of course it is large organelle. Dia ada double membrane, outer and inner. Outer membrane, inner membrane. Okay. Alright, kita tengok struktur yang lagi besar. Tak ada lagi besar, itu je ke? Okay, itu je. Nanti saya tambah. Okay, outer membrane and inner membrane. Dia juga ada cristae. Kalau cristae tu refer kepada bahagian berlipat. Bahagian berlipat tu kita panggil sebagai cristae. Kalau kalau yang tak berlipat, contohnya yang ni. Tak clear. Contohnya yang ni. Contohnya yang ni. Dia bukan bahagian berlipat kan? Itu adalah inner membrane. Tapi kalau arrow tu tunjuk kepada bahagian yang berlipat, that is called as cristae. And we also have matrix. Matrix adalah dia punya macam fluid. Matrix ni adalah fluid. Okay, adalah cecair dalam mitochondria tu. Dalam matrix ni lah dia ada DNA, dia ada enzim, okay, benda-benda penting. Okay, benda-benda penting dalam mitochondria. Okay, antara outer dengan inner membrane, dia ada intermembrane space. Yang ni. Ini adalah intermembrane space.
Okay, intermembrane space. Antara outer dengan inner, tengah-tengah tu adalah intermembrane space. Right? And then, outer membrane, highly permeable to small solutes, not permeable to protein. Inner membrane, ada bahagian berlipat, called cristae. And then the inner membrane, Sekejap. Okay, inner membrane divides mitochondria into intermembrane space, mitochondrial matrix. Okay, kita ada intermembrane space and matrix. Matrix contain many enzymes, ribosome and mitochondrial DNA. Okay, dalam matrix ada enzim, ada ribosome, ada mitochondrial DNA. Okay, and then mitochondria ni adalah semi-autonomous organelle. Saya buat star dekat sini sebab dia selalu tanya, what is meant by semi-autonomous organelle? Apakah dimasukkan dengan semi-autonomous? So bila semi-autonomous, kalau dia tanya, apa itu semi-autonomous organelle? Dia adalah organelle yang boleh replicate freely. Dia boleh replicate. Satu mitochondria, replicate lagi. Satu mitochondria. Dia boleh replicate freely. Kenapa dia boleh replicate freely? Because it has its own DNA molecule. Selalu soalan maksimum 2 markah. Okay? 2 saja organelle yang ada yang semi-autonomous. Pertama adalah mitochondria, yang kedua adalah chloroplast. Apa itu semi-autonomous organelle? Organelle that able to replicate freely. Kenapa dia boleh replicate freely? Because it has its own DNA. Sebab dia ada dia punya DNA yang tersendiri. Boleh? Boleh ke? Boleh. Alright, good. Okay, so function, site of cellular respiration. Okay, site of cellular. Ini adalah jawapan skema, jawapan level studiometric. Kalau generate energy in the form of ATP tu common. Okay, lebih tepat kalau jawab site of cellular respiration. Is site of cellular respiration. Right? Itu adalah function mitochondria. Untuk chloroplast, kita akan sambung pada hari Khamis. Okay, Thursday. So, do you have any questions so far? Madam, Ya, so Daniel. mitochondria tu banyak dekat otot ke macam mana? Sel-sel otot ke macam mana? Okay, mitochondria ni dia ada dekat banyak dekat setiap sel. Dia ada dekat setiap sel. Okay, so kalau dekat otot tu, kenapa awak cakap otot? Kenapa awak cakap muscle? Sebab macam contoh macam kita macam nak lari kan, kita perlu banyak energi. Saya fikir macam tu lah. Oh, okay, good. Bagus, soalan bagus. So kalau dia tak adalah macam okay mitochondria dekat muscle abundant, mitochondria kat sini abundant, tak. Dia banyak je sebab dia setiap sel ni dia perlukan mitochondria. So kalau muscle of course we move if we do exercises, muscle kita akan bergerak. Okay, tapi untuk muscle tu bergerak, dia perlukan it's not just muscle bukan bahagian sini, bahagian tangan, bahagian kaki je, tak. All parts of our body is muscle. So basically semua part dekat badan kita ni mitochondria dia banyak, sama je. Okay, sama je amount dia. Okay, semua akan hasilkan ATP. Sama ada banyak atau sikit je dia hasilkan. Kalau awak punya badan oksigen, contoh macam kalau in the presence of oxygen, awak boleh hasilkan banyak ATP lah. Tapi kalau macam kita buat exercise yang macam marathon contohnya, ataupun awak sprint kan, lari laju, tak cukup nak hasilkan, kira macam mana awak akan buat anaerobic respiration, awak akan buat fermentation, ATP yang sikit lah energi awak macam tu. Tapi both akan perlukan mitochondria. Just ada oksigen atau tak ada oksigen je. Madam, kiranya sperm pun ada mitochondria? Sperm? Yes. Sperm ada mitochondria lah Untuk sebab dia berenang. nak untuk berenang.
Untuk berenang, sperm perlukan mitochondria. Bila dah sampai, okey, ni masuk topik 9 pula. Okey, tak apa. Soalan bagus. Okey, sperm bila dia nak berenang ke mana? Dia nak berenang kepada fallopian tube, nak cari secondary oocyte. Nak cari secondary oocyte tu dia akan berenang. Berenang, once dia masuk ke dalam female reproductive tract, okay, female reproductive tract, masuk je, dia akan lagi laju. Kenapa lagi laju? Dia akan buang benda-benda yang memberatkan dia. Contohnya dia akan buang kolesterol, dia akan buang protein. Ada unnecessary things dia akan buang. So lagi laju dia gerak. Selain mitochondria and ada proses yang dia buang tu, yang ni juga akan tolong dia bergerak. Apa benda ni? Smooth muscle. Smooth muscle. Cilia. Dekat smooth muscle kita, it's not kita lah perempuan, kita punya fallopian tube, oviduct. Kita punya fallopian tube, oviduct kita ada banyak cilia. Okay, ada banyak cilia. So cilia tu dia akan tolak. Walaupun sperm tu ada sperm yang akan sangkut lah. Ada sperm yang akan sangkut, ada sperm yang akan give up awal. Okay, tapi smooth muscle yang ada cilia tu memang dia akan tolong. Selain mitochondria. Just nak cakap satu, lazy man will produce lazy sperm. Lagi banyak awak malas bergerak, lagi sperm awak akan jadi malas. Itu adalah research yang, bukan research yang saya cakap okey sebab mengikut kajian Puteri Balkis, tak memang ada research mengatakan macam tu. Lelaki yang malas akan hasilkan sperm yang malas. Sperm yang malas apa? Malas nak berenang. Malas nak bergerak lah. Duduk je main Genshin Impact, Ragnarok, PUBG. Contoh bukan awak, contoh. Apa dia? Daniel? So, exercise banyak lah maksudnya. Sel tu banyak? Exercise. Okay, selain exercise dia kena bergerak. Selain exercise adalah aktif lah, bergerak aktif. Dia kena sentiasa bergerak aktif lah, tak adalah duduk. Okay, duduklah daripada bangun breakfast pukul 9 pagi sampai tengah hari setengah nak main game, duduk main Dota. Sperm malas lah jadinya. Tapi it's not just one day punya malas lah. Dia macam continuous punya malas. Okay, macam awak muda lagi. Umur awak berapa? 18 kot? 19? 20? Berapa? Korang ni dalam ni? 18 ada 19. 18 ada, 19 ada. Muda lagi. Korang teenagers ni memang sentiasa bergerak aktif. Sentiasa aktif kan? So tak ada masalah lah benda tu. Tak ada masalah, dia korang sentiasa aktif. Bergerak berpeluh lah. Kejap-kejap dah naik basikal. Umur madam. Kenapa tanya? Nampak macam muda sangat lah. Okey, teka berapa? Teka lah. Macam medium tu bila? 25. 21. Nanti saya belanja. Korang masuk sen 2, saya belanja brownies. 19. Tipu Hana, over. 25. 27. Saya matrik 2011. Tak pandai matematik. Allah hai. Admit 20. boleh buat setakat matematik. Berapa Azim? 29. Yes, 30. Saya PDT. Dulu saya PDT. Saya SAS dulu. So saya matrik 2009 hingga 2011. So umur saya 30. Malu nak cakap. Okay. Matrik kat mana madam? Matrik kat mana? Tiba-tiba sesi pengenalan. Matrik kat mana? Matrik dekat Perak, Gopeng, KMPK. So madam master lah ni? Madam master lah nak jadi lecturer? Tak, saya ikut program PPC tu. Oh, isi. Saya tak ada master. Belajar kat negara ke yang kat Malaysia je? Belajar PPC, belajar kat luar negara. Oh, okay. Okay, malu. Alright, itulah. Okay, doakan saya lah ambil master. Takat ni insyaAllah akan sambung. Okay, so korang muda lagi lah. Basically korang muda lagi, sentiasa bergerak aktif. InsyaAllah okey je kot. Okay, bukan nak kahwin pun. Habis matrik takkan nak kahwin kot. Okay, mestilah nak belajar dulu kan.
ataupun kerja tak kalau nak kahwin lepas habis matrik ni. Okay. So saya akan jumpa awak pada hari Khamis and kita akan sambung lah. Jangan lupa kerja yang saya bagi. Apa dia kerja yang saya bagi dekat Google Classroom? Ada quiz. Quizzes, yes, pandai. Quizzes. Ada okay, saya tengok ni ada 3 lah. Ada 3 benda saya bagi. Molecules of Life, quizzes. Ada yang dah jawab. 5 orang dah jawab. Okay, 5 orang dah jawab. Bagus. Saya bagi masa sampai bila? Sampai minggu ni kot. Jawab anytime. Quiz Jumaat. Jumaat. Sampai dalam quizzes itu macam ada satu soalan yang salah. Ya. Saya pun ada tengok siapa bagi tahu semalam. Brian. Dalam kelas ni ada Brian ke? Brian ada tak? Tak ada. Okay. Bukan. Oh ya, bukan Brian, kelas lain. Sorry. Saya terlalu tukar dengan Jia. Ada satu soalan tu salah. Nanti saya akan ubah dia punya jawapan. Protein. Okay, protein tu saya assign ni kepada 20 orang saja. Sebab 20 orang ni je yang tak dapat full mark untuk add puzzle. So saya assign 20 orang. Lagi 9 orang tu dapat full mark, so tak perlu buat. So protein ni bila awak dah buat tak payah rushing. Awak dah buat, awak hantar. Okay, awak dah buat hantar. Tak apa, nanti saya check. Tak rushing pun. DNA adalah extra lah. Saya tak bagi lagi. Okay, DNA adalah extra work. Maksudnya awak nak buat tak apa, tak nak buat pun tak apa. Okay, bila masa awak free awak buat. Okay, sebab saya dah bagi, saya tak nak bebankan awak lah. Kalau boleh saya tak nak bebankan awak. Yang penting selalunya quizzes lah yang saya selalu suruh awak buat. Sebab kita UPS bulan depan, bulan 9. So kena praktis dah daripada sekarang. Saya akan habis je satu topik, saya akan bagi quizzes. 15 ke 20 soalan. Macam sekejap lagi saya akan assign satu lagi quizzes untuk Prokaryotes. Okay, Prokaryotes. 10 soalan je yang tu. Sebab dia adalah subtopik. So saya akan assign satu quizzes Prokaryote Eukaryotic cell. Tolong buat. Sama juga saya mungkin akan bagi sampai hari Ahad ataupun minggu depan lah kot. Okay, sambil-sambil free tu, sambil-sambil tengok penthouse ke, sambil-sambil tengah tengok apa. Madam tengok penthouse ke madam? Nyampah dah tengok sekarang, tipu macam drama Indonesia, sinetron. Kejap mati, kejap hidup, nyampah. So tak tengok dah. Okay, dulu saya tengok. Sambil-sambil tengok kawan tengah main Dota ke kan. Sambil-sambil dengar ustaz apa? PU pula. Ustaz Wadi Anwar bagi ceramah tu, macam itulah boleh jawab. Okay, jawab quizzes. Alright. Kalau ada apa-apa masalah, boleh bagi tahulah ada masalah, contoh nak bayar yuran, nak bayar masalah kewangan ke, nak bayar lecture note tu semua, boleh bagi tahu saya. Okay, message je. Okay, insyaAllah saya akan reply. Tapi janganlah message 11:30 malam. Saya dah tidur. Okay. Alright. Jumpa pada hari. Yang soalan protein yang dekat GC tu kan. Kan soalan nombor 2 tu macam mana nak buat sebab saya tak dapat cari dia punya jawapan. Okay. Saya lepas ni saya ada kelas ke Daniel? Tak ada kelas. Rasa tak ada pun. Lupa. Okay. Alright, lepas ni saya mesej awak. Boleh tak? Boleh. Okay, thank you. Kalau tak ada apa-apa, kat sini saja. Jumpa pada hari Khamis. Assalamualaikum. Take care guys. Jangan keluar kalau tak perlu. Bye. Thank you, madam. Madam. Ya. Madam. Siapa? Azim. Pre-UPS ada tak? Apa dia? Pre-UPS. Nak ke? Ya, cikgu buat sendiri je. Saya boleh nak bagi tapi sebab kita baru belajar chapter 1. So kalau saya bagi chapter 1 je dulu boleh ke? Ikut dah. Biasanya pre-UPS ni sama je. Betul. Tapi sebab selalunya pre-UPS ni kan, awak tahu kan Azim macam mana kan. Sebab kita tak belajar lagi, kita tak habiskan lagi topik 2. Topik 3 tak start lagi. So kita tak ada lagi soalan untuk pre-UPS 1 tu. Oh, okay. Dia dah ada dah lah dalam bank soalan. Tapi sebabkan kita tak belajar lagi, tak habiskan lagi, kita tak boleh release lagi. Nanti dah boleh release saya bagi. Kan sama kan. So awak macam tahu, you know what to do kan. Awak dah boleh biasa kan. So boleh lah. Fahana okay tak? Ya, Itu filter apa lah awaknya.
kan apa madam kan record ni. Lepas tu saya jadi host. Okay. Lepas tu nanti kalau madam berhenti record nanti masuk kat saya punya ni, saya kena hantar kat madam lagi lah. Okay. Itu satu hal. Okay, saya dah tanya dah. Saya dah tanya dah banyak. Saya dapat tanya dekat technician. Dia pun tak tahu nak selesaikan macam mana. So saya akan try saya akan create link baru. Semua kelas saya akan buat create link baru. So, kita tak guna link lama dah macam hari ni. Nanti saya akan create link baru. Madam boleh tanya itu Kita mana? itu itu organelle boleh ada yang fully autonomous. Dua organelles saja, iaitu mitochondria dengan chloroplast. Maksud saya ada fully autonomous